ni cikgu Asfani. Dia ni diva kampung pasir. Saya dengar cerita dia menang lompat jauh, lompat tinggi semua bahagian sana. Sekarang dia tengah ajar cikgu Fajikal dekat SMK Session 9. Memang ramai pun apa, ramai pelajar tak tahan dia lah. Sekali tu pelajar, dia masuk dalam kelas tu, pelajar semua terus tidur. Memang tak tahan lah dengan perangai dia.